Kebanyakan pencarum kini masih mengharapkan pengeluaran RM10.000 secara one-off selepas menerima dividen KWSP. Difahamkan, amount dividen itu telah mulai dikreditkan ke dalam akun pencarum mulai 6 Mac. Menerusi tinjauan Kosmo di laman sosial, kelihatan rata-rata kebanyakan pencarum meluapkan perasaan gembira serta bersyukur oleh peningkatan dividen yang diterima. Bagaimanapun, ramai di antara mereka juga yang masih mengharapkan agar kerajaan membenarkan semula pengeluaran RM10.000 secara